Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya Sofia Arina dan Warga akan membahas tentang tajuk Aitologi Syiah Kami mengambil Aitologi Syiah sebagai tajuk Seperti yang kita ketahui, syi'ah ini merupakan satu perkataan bahasa Arab yang bermaksud mengikut. Tetapi dari segi istilah pula, syi'ah ini merupakan satu golongan yang percaya bahawa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ya anhu merupakan khalifah yang lebih layak bagi jawatan khalifah selepas kewafatan sejarah Syiah. Pada hari Rasulullah wafat, beberapa sahabat berbincang tentang khalifah seterusnya. Mereka melantik Saidina Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah. Pada awalnya, Saidina Ali dan pengikutnya keberatan untuk membaikat Saidina Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian setelah beberapa lamanya, Ali dan uh, pengikutnya akhirnya berjanji untuk setia pada Saidina Abu Bakar As-Siddiq. Dari situ munculnya golongan Syiah. Syiah meruncit apabila berlaku perang Syifin antara Sadina Ali dan Muawiyah. Perang ini berakhir dengan Timbantara. Setelah itu, Muawiyah memainkan propaganda politik yang merugikan Sadina Ali dan pengikutnya. Pengikut Syiah diteri daripada Sadina Ali dan pengikutnya iaitu dikenali sebagai Ahlul Bayt. Apa itu Syiah? Syiah merupakan salah satu mazhab terbesar dalam Islam selepas Sunni. Golongan Syiah yang paling besar dan terkenal ialah Syiah Imam 12 atau Imamiyah. Aliran Syiah mempercayai bahawa Nabi telah mewasiatkan keturunannya menjadi pemimpin umat Islam dan hendaklah bersatu di bawah imam Kepercayaan utama Syiah ialah imam mesti dari keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Ahlul Bait. Imam dianggap maksum tiada dosa dan beberapa amalan seperti mutaah, takiyah dan asyura. Kepercayaan Syiah biasanya bertentangan dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah iaitu mereka mempercayai bahawa imam tiada dosa, mereka tidak pernah membuat dosa. Uh, dan kemudian uh, imam mestilah daripada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu mereka mempercayai Sayyidina Ali untuk menjadi imam kerana berketurunan dengan Nabi Muhammad dan sahabat baginda. Kebenaran? Ancaman? main Siapa mereka? Kenapa mereka sangat dikenali di seluruh dunia daripada zaman-zaman dahulu lagi? Hmm. Ramai mendengar namanya Tapi tidak semua orang menari mereka Tetapi Mereka sangat bahaya Kenapa? Mari kita lihat Gambar-gambar di bawah Tapi Adakah kesian akidat Islam akan terjemah Akibat mereka bertiga? Tak apa, tak apa Tunggu Saya akan jelaskan sebentar nanti Mari kita mengenali mereka bertiga Tokoh pertama Bani Ayyar, Abdullah bin Sabah iaitu nama beliau ialah nama gelaran yang sangat dikenali iaitu Ibn al Sauda, iaitu seorang Yahudi dari Yaman, hidup pada zaman Khalifah Usman bin Affan Rudyawa'un Anhu. Agama beliau iaitu Yahudi kemudian berpura-pura memasuki Islam Apakah peranan utama beliau merupakan pengasas pemikiran ekstrem Syiah pada Husain Ali radhiyallahu anhu sebagai pewaris kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula menyebarkan ajaran bahawa Ali radhiyallahu anhu adalah imam yang dilantik secara ilahi menyemai fitnah dalam kalangan umat Islam hingga mencetuskan pemberontakan terhadap Khalifah Uthman radhiyallahu anhu. Apakah pandangan ulama terhadap beliau? Kebanyakan ulama menyifatkan sebagai tokoh penyebar bid'ah ah dan juga fitnah yang sangat besar pada sejarah awal Islam ada pendapatan tentang sejauh mana kewujudan sejarahnya tetapi ajaran yang dikaitkan dengannya tetap berpengaruh dalam aliran syiah yang sangat ekstrim. Tokoh syiah kedua ialah Ayatullah Ruhala Mesabi Khomeini, kelahiran 1902 Khomeini Iran. Kelahiran beliau ialah Imam Khomeini yang berasal daripada Parsi. Mazhab yang dibawa olehnya ialah syiah imamiyah yang dikenali sebagai Jafari. Peranan utama ialah pemimpin revolusi Islam ialah pada tahun 1979 menyumbangkan pemerintahan Shah Iran iaitu Reza Pahlavi, pengasas Republik Islam Iran dan pemimpin tertinggi pertama wilayah Al-Faqih, menggabungkan sistem politik Islam Syiah dengan konsep pemerintahan ulama. Sumbangan penting itu penulisan buku iaitu wilayah Al-Faqih yang menjadi asas ideologi politik Iran moden, menjadi simbol penentangan terhadap penjajahan barat dan juga sekularisme di dunia Islam lagi kebangkitan pergerakan syiah di Timur Tengah? Jadi, apakah pandangan dunia terhadap beliau? Jadi, untuk menghormati, dia juga dihormati oleh pengikut syiah yang dikenali sebagai mujahid pada abad ke-20. Jadi, ada setengah kecaman terhadap beliau iaitu negara sunni dan juga barat. Tokoh ketiga iaitu Ali Al-Husaini Al-Zatani iaitu kelahiran masa Iran pada 4 Ogos 1930 yang juga berbahasa Parsi. Beliau juga ialah seorang Iraq yang berpakala di Najaf. Apakah mazhab beliau Syiah Imamiyah iaitu Ja'fari, gelaran yang diklaim beliau ialah al Taklid. Pemimpin rujukan tertinggi dalam syiah. Kedudukan pemimpin tinggi syiah di Iraq berwaris pada Ayatullah Abu Al-Qasim Al-Qawiyah sebagai marja Agudin Najaf adalah tokoh paling berpengaruh dalam dunia syiah kontemporari. Apakah peranan penting beliau? Memberi panduan kepada umat syiah dalam keagamaan dan juga politik berperanan besar dalam menstabilkan Iraq selepas kejatuhan Saddam Hussein. Menolak sistem wilayah al faqih seperti di Iran dan lebih menekan menekankan peranan moral ulama bukan kuasa politik langsung. Apakah sumbangan beliau terhadap Syiah mempromosikan perpaduan antara Sunni dan juga Syiah? Menyeru pilihan raya bebas dan pemerintahan demokratik di Iraq. Mengenali dengan pendekatan sederhana dan juga menolak keganasan. Antara negara-negara yang terlibat dengan fahaman syiah yang sangat dikenali orang ramai iaitu pertama Iran, satu-satunya negara moden yang menjadikan Syiah sebagai dasar negara menjadi pusat latihan dan juga penyebaran dakwah Syiah ke seluruh dunia. Kedua, Iraq. Majoriti penduduk Syiah peranan besar dalam geopolitik Syiah melalui hubungan dengan Iran. Ketiga, Lubnan kumpulan bersejata Hezbollah menjadi proksi utama Syiah di rantau Arab mempunyai jaringan yang sangat luas dalam politik dan juga ketenteraan yang terakhir ialah Yaman kumpulan Houthi berpegang kepada Syiah Zaidiah yang disokong oleh Iran dalam konflik menentang kerajaan Yaman jadi apakah gerakan dakwaan dan strategi penyebaran syiah? Yang pertama, media alternatif, penggunaan saluran satelit lama sesawan dan juga media sosial. Pendidikan dan pusat kajian menaja pelajar luar negara belajar di institusi CIA si ah seperti KOM dan NACAF. Aktif aman dan juga bantuan yang diberikan menyusup masuk dengan kebajikan di negara-negara sunni. Kesan terhadap umat Islam di Malaysia ialah perpecahan akidah dan juga fahaman. Syiah mendolak sahabat Nabi mencelerisi luar dan mempercayai kuasa Imam 12 yang maksum ancaman kepada pepadaan umat Islam yang timbulnya golongan rahsia yang menyebabkan ajaran syiah melalui kelas sulit dan penibatan haram. Campur tangan orang lo juga wujud usaha dari luar negara untuk menyalurkan dana dan juga pempengaruh kepada kumpulan pro syiah di Malaysia. Tindakan Tindakan pihak berkuasa Majlis Fatwa Kebangsaan telah mengistirahatkan syiah sebagai ajaran sesat. Pemantauan yang sangat aktif dijalankan oleh JAKIM dan juga Jabatan Agama Negeri. Jadi, apa yang kita boleh lakukan iaitu mengenal pasti dan juga fahami ajaran Islam adalah benar yang berasaskan ahli sunnah wa jemaah sahaja di diri dan juga keluarga agar tidak mudah terpengaruh dengan fahaman asing bersatu menolak sebagai us sebarang usaha memecah belakan umat Islam. Jangan terpedaya kenali syiah di negeri akidah kerana Islam itu satu. Jangan dibelah oleh fahaman palsu.